Di sini sprint. Hop. Stop. Tapi kun. Ya. Paham kan? Boleh jogging jalan. Ya, boleh jogging. Boleh jogging ya. Jogging ke tepi. Ya. Tengah-tengah. Tengah-tengah dulu. Ah. Nanti balainya balok ke belakang tepi. Langkah kecil ya. Langkah kecil ya. Ya, siap. Fly. Langkah kecil, langkah kecil. Tempatkan langkahnya. Sprint. Ah. Ya, jogging. Langkah kecil. Sprint. Ya, mulai. Kecil. Angka kecil. Ya, sprint. Badan tegap, badan tegap. Tegap, tegap, tegap. Hop. Sprint. Sprint. Ya. Langkah kecil. Badan tegak. Yo. Hai. Tegak badan. Ah, tegak. Sprint. Ya. Terus. Langkah kecil, jangan laju, pelan-pelan. Pelan-pelan. Ya, terus. Langkah kecil. Laju. Ah ya, sprint. Terus boleh jalan. Hai. Ayo, Jo. Asbi, pelan-pelan, wei. Oke, stop. Okay, stop.